Mahkamah Magistret Macang menyambung reman 3 hari lagi bermula esok terhadap seorang mudir yang dikaitkan dengan GISBH. Magistret Amar Razim Alias membenarkan permohonan polis itu melibatkan suspek berusia 66 tahun bagi membantu siasatan. Siasatan jalankan mengikut Seksyen 8-2 Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Sebelum ini, mudir berkenaan direman 4 hari bermula Rabu lalu selepas polis melakukan serbuan di Sekolah Rendah Integrasi Ikhwan.